di mana empat premis telah diserbu. Hasil daripada serbuan tersebut, satu lelaki tempatan berumur dalam lingkungan 27 tahun telah ditangkap bersama sejumlah dadah jenis berbahaya. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, hujan saringan awal, hujan kencing saringan awal terhadap tangkapan tersebut adalah negatif, bebas daripada dadah penggunaan dadah. Dan modus operandi MOM, modus operandi kegiatan pengedaran dadah ini adalah dengan menjadikan rumah sebagai stok sebelum dadah-dadah tersebut diedarkan kepada pengguna-pengguna. Dan kegiatan ini disyaki telah dijalankan sejak bulan November 2022. PK Johor dan Luang, kita berjaya juga kesan dan terusnya mengakibatkan tangkapan yang tuan-tuan tengok. Dan usaha ini tidak dapat dilaksanakan tanpa bantuan daripada masyarakat sekeliling.